Okey, salam sejahtera dan selamat petang kepada semua. Terlebih dahulu saya mohon maaf kerana hari ini sidang abah kita lewat sedikit sebab pagi tadi kita mengadakan mesyuarat kabinet yang panjang selama 5 jam. Mesyuarat kabinet hanya berakhir lebih kurang 2.45 dan saya adakan postcard tadi. Hari ini saya nak fokus kepada satu isu saja, iaitu isu berkenaan dengan taksi dan e-hailing. Seperti yang kita tahu bahawa dalam beberapa tahun kebelakangan ini, isu e-hailing telah menjadi satu isu yang hangat dan sering kita mendapat banyak suara dan bantahan daripada pemandu-pemandu taksi berkenaan dengan e-hailing ini. Tapi dari segi dasarnya, kita merasakan bahawa e-hailing adalah satu trend antarabangsa yang berlaku di seluruh dunia dan Malaysia tidak terkecuali. Dan as a way forward dari segi hala tujuannya, sharing economy ini sesuatu yang kita tak boleh pertikaikan. Dan e-hailing ialah sesuatu yang menjadi trend dan ramai pengguna-pengguna di kalangan rakyat kita pun pun menggunakan e-hailing ini. Jadi ini sesuatu yang kita tak boleh pertikaikan. Tetapi apakah tindakan kerajaan untuk mengawal selia ataupun regulate dan legalize e-hailing ini? Ini menjadi satu isu yang menjadi pertikaian kepada pemandu-pemandu taksi selama ini. Jadi kita pun faham bahawa ini merupakan satu cabaran besar kepada pemandu-pemandu taksi tradisional. Pemandu-pemandu taksi tradisional ini kita juga kena mengimbangkan kepentingan mereka dan kita tak boleh membiarkan mereka begitu sahaja. Jadi kerajaan perlu mengambil satu tindakan pengimbangan, satu balance yang membolehkan pemandu-pemandu taksi ini dan e-hailing ini mereka dapat berkhidmat, dapat memberikan perkhidmatan dan dapat bersaing dalam satu landasan yang lebih adil, a more level playing field. Mereka kena compete among them, mereka kena bersaing dari segi memberikan perkhidmatan yang lebih baik, dari segi harga dan sebagainya, tetapi it should be a more level playing field. Itu sebabnya kita telah membuat keputusan untuk regulate e-hailing. Okay. Suruhanjaya Pengangkutan Awam Darat telah menjalankan kaji selidik ke atas 46,000 responden. 52% penumpang memilih menggunakan aplikasi e-hailing untuk mendapatkan perkhidmatan taksi dan 70% memilih perkhidmatan e-hailing dikawal selia oleh kerajaan. Maksudnya 70% daripada responden bersetuju kalau e-hailing dikawal selia ataupun diregulate. E-hailing ini juga terpakai untuk perkhidmatan taksi, bukan saja perkhidmatan kereta persendirian tetapi juga kepada kereta taksi. Jumlah perjalanan syarikat e-hailing semakin meningkat daripada 6 juta sebulan pada tahun 2016 meningkat kepada 18 juta sebulan 2018 pada tahun ini. Sehingga hari ini terdapat lebih kurang 200,000 orang pemandu e-hailing berdaftar yang aktif menggunakan aplikasi sekurang-kurangnya satu kali setiap bulan. Dan daripada itu, lebih kurang 50,000 orang adalah pemandu sepenuh masa. Untuk taksi pula, terdapat sebanyak lebih kurang 67,000 buah taksi yang beroperasi di seluruh negara, di mana 52% daripada taksi-taksi tersebut kini dimiliki oleh individu yang memandu taksi mereka sendiri. Lebih separuh ialah permit sendiri. Di Semenanjung, pecahan pemandu taksi mengikut kaum adalah 64% bumi putera, 21% Cina, 12% India. 60% daripada pemandu taksi di Semenanjung berusia 51 tahun ke atas. These are some of the basic information, statistik berkenaan dengan pemandu-pemandu taksi di Semenanjung. Setelah mendengar pelbagai keluhan pemandu taksi dan pemandu e-hailing, SPAD telah merangka perundangan dan syarat-syarat yang akan dikenakan kepada perniagaan pengantaraan dan pemandu e-hailing. Bagi memberikan kesaksamaan kepada industri taksi, perkhidmatan e-hailing akan dikawal selia oleh kerajaan bermula 12 Julai 2018 iaitu esok. Melalui Akta PAD Pengangkutan Awam Darat Pindaan 2017 dan Akta LPKP Pindaan 2017. Dengan akta ini, syarikat-syarikat e-hailing mesti berdaftar dengan SPAD sebagai perniagaan pengantaraan dan perlu membayar fee yang ditetapkan oleh SPAD. Antara syarat-syarat yang akan dikenakan kepada industri e-hailing dan serari dengan industri taksi adalah seperti berikut. Syarat-syarat kelayakan permohonan lesen: perlu berdaftar dengan Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM ataupun Suruhanjaya Koperasi Malaysia SKM.
untuk syarat-syarat kenderaan terbuka kepada semua jenama yang mempunyai sekurang-kurangnya taraf 3 bintang tahap piawaian ASEAN NCAP atau yang setara dengannya, dan menjalani pemeriksaan berkala di Pusat Pemeriksaan Kenderaan Berkomputer Puspakom sekali dalam setahun apabila kenderaan melebihi usia 3 tahun dari tarikh didaftarkan di Jabatan Pengangkutan Jawang Pengangkutan Jalan. Fee pemeriksaan berkala di Puspakom adalah RM55 setiap kali pemeriksaan. Dan syarat ini kita seragamkan kepada pemandu teksi juga. Pemandu teksi sebelum ini mereka kena buat inspection setiap 6 bulan sekali. Okey, di Puspakom. So, sekarang ini kita seragamkan pemandu teksi hanya perlu buat inspection, car inspection setahun sekali, iaitu sama dengan e-hailing. Apa yang terpakai untuk e-hailing terpakai kepada teksi juga. So it's a fair game. So dia fair, dia tak payah kalau teksi 6 bulan sekali, e-hailing setahun sekali. Dua-duanya setahun sekali. C, syarat-syarat kerayakan pemandu. Syarat-syarat permohonan adalah sama dengan syarat-syarat permohonan PSP dan ditambah baik dengan saringan rekod jenayah. Maksudnya syarat-syarat kelayakan pemandu untuk e-hailing sama dengan PSP dan ditambah baik, dan mereka ini boleh mendapatkan permit pemandu mereka, driver's card mereka, dengan menghadiri satu kursus 6 jam yang akan ditawarkan di institut-institut memandu ataupun di badan-badan yang telah dipersetujui oleh pihak JPJ. So charge itu berapa? RM200. Okay. Charge yang dikenakan hanya RM200 untuk kursus 6 jam itu. So setiap pemandu e-hailing mereka perlu menghadiri satu kursus 6 jam. Okay. Yang hanya kosnya ialah RM200. Syarat-syarat operasi, mesti ada perlindungan insurans bagi pemandu, kenderaan, penumpang dan pihak ketiga. Maksudnya setiap kereta e-hailing they must be insured. Mesti ada insurance, bukan sahaja kepada kereta itu tetapi kepada penumpang juga dan pihak ketiga. Saya difahamkan bahawa ada sudah ada syarikat-syarikat insurans yang ada polisi tersebut yang telah pun dirangka. It can be implemented at any time. Sekarang kita laksanakan, mereka boleh adakan insurans ini. Tempoh moratorium selama setahun dari tarikh kuat kuasa akan diberikan kepada perniagaan pengantaraan untuk memenuhi kesemua syarat-syarat yang ditetapkan bagi mendapatkan lesen perniagaan pengantaraan. So we are giving 1 year moratorium kepada semua syarikat-syarikat e-hailing untuk memenuhi syarat-syarat ini. Maksudnya bermula esok 1 tahun. Setahun daripada esok mereka perlu mematuhi semua syarat-syarat ini. Kalau mereka tak mematuhi syarat-syarat ini, maka mereka tidak akan diberikan lesen syarikat e-hailing. Antara kesaksamaan yang akan dilaksanakan adalah, okay, yang saya telah katakan, pemeriksaan kenderaan di Puspakom bagi kenderaan teksi dan e-hailing akan dikurangkan kepada sekali setahun selepas kenderaan melebihi had usia 3 tahun dari tarikh pendaftaran di JPJ. So ini sama antara e-hailing dengan teksi. Dan kita faham bahawa apabila syarat ini kita laksanakan, akan ada pemandu e-hailing yang akan buat komplain. Mereka kata di Puspakom ini queue panjang, tak efisien dan sebagainya. So saya telah arahkan JPJ dan SPAD berbincang dengan Puspakom supaya ada satu skim atau satu pun satu perkhidmatan yang khusus untuk e-hailing dan teksi diperkenalkan. Tetapi mekanisme itu akan kita umumkan selepas perbincangan dengan pihak Puspakom. Tetapi apapun, dari segi layanan, ia sama kepada teksi dan e-hailing. Pemeriksaan meter bagi kelas lesen teksi akan dilakukan 1 kali setahun berbanding 2 kali setahun sebelumnya. So sekarang ini pemeriksaan itu kita panjangkan tempohnya, tak perlu setiap 6 bulan buat sekali, hanya dilakukan sekali setahun untuk pemeriksaan meter teksi. Latihan pemandu menggunakan modul latihan yang mengambil masa 6 jam sahaja dengan fees RM200 seorang. Modul latihan ini boleh dilaksanakan oleh mana-mana perniagaan pengantaraan, syarikat teksi, institut memandu atau syarikat penyedia latihan yang ditauliahkan oleh SPAD ataupun APAD kemudian. E-hailing. Runggutan pemandu e-hailing berkaitan ketidakadilan oleh syarikat e-hailing yang menekan pemandu dengan mengenakan kadar komisen yang tinggi sehingga 25%.
Oleh itu, kerajaan telah menetapkan dalam syarat lesen perkara-perkara berikut. Kadar komisen maksima sebanyak 10% bagi perkhidmatan e-hailing yang dijalankan oleh pemandu taksi. Maksudnya kalau taksi mereka pindah ke e-hailing, mereka menggunakan aplikasi e-hailing, komisen yang boleh dikenakan kepada pemandu taksi hanya 10% yang boleh dikenakan oleh syarikat e-hailing. Bagi yang lain, kadar komisen maksimum sebanyak 20% bagi perkhidmatan yang dijalankan oleh kenderaan persendirian. Maksudnya sekarang ini, dalam kadar pasaran sekarang ini, Grab umpamanya mengenakan 25% komisen. So apa yang pemandu tu dapat, 25% given to syarikat e-hailing, khususnya Grab. We want to cap it at 20%, tak lebih daripada 20%. So maksudnya pendapatan itu lebih kepada pemandu e-hailing, so 20% cap. Kadar surcharge dihadkan kepada dua kali ganda dari harga tambang sahaja. So there will be a cap of dua kali ganda. Dia tak boleh lebih daripada sesuka hati, charge yang terlampau tinggi. Jadi kadar surcharge dihadkan kepada dua kali ganda dari harga tambang sahaja. SPAD telah mengarahkan setiap aplikasi e-hailing, sama ada aplikasi pemandu ataupun penumpang, perlu mempunyai fungsi kecemasan SOS bagi melaporkan sebarang kecemasan semasa perkhidmatan diberikan. Ini both kepada pemandu dan juga kepada penumpang. Kita nak apa ni, melindungi penumpang, pada masa yang sama pemandu juga perlu dilindungi. Sebab ada kes-kes seperti baru-baru ini, seorang pemandu yang dibunuh baru-baru ini. Bagi melindungi kebajikan pemandu e-hailing, syarikat syarat lesen juga akan menghendaki syarikat e-hailing menyediakan kod tata kelakuan dan garis panduan lungkutan pemandu oleh pihak kerajaan, dan pihak kerajaan boleh mengaudit. Maksudnya syarikat dengan pemandu e-hailing ini mesti ada satu kod tata kelakuan, a code of conduct dan garis panduan. Maksudnya ada apa-apa pertikaian, mereka perlu ada satu mekanisme yang boleh mereka adu kepada syarikat. Kalau syarikat tidak mematuhi garis panduan itu, maka ini akan menyebabkan kemungkinan lesen mereka tidak akan diperbaharui. So kita tak boleh, kita tak ada, setakat ini belum ada satu ruang untuk menubuhkan satu tribunal untuk pemandu-pemandu e-hailing. Tetapi kita pastikan syarikat-syarikat mesti mendengar rungutan mereka dan mesti ada satu mekanisme untuk menyelesaikan sebarang rungutan. Kalau mereka tak ada mekanisme itu, dan kalau syarikat e-hailing tidak menyelesaikan rungutan-rungutan itu, maka ini akan memberikan kesan kepada lesen mereka. So ini yang kita buat, dan pihak kerajaan boleh mengauditnya. Untuk keselamatan pemandu e-hailing, penumpang dikehendaki memuat naik kad pengenalan atau pasport yang sah semasa pendaftaran melalui aplikasi telefon bintang. Okay. Setelah penggabungan Grab dan Uber pada Mac 2018, pihak SPID telah menerima banyak aduan berkenaan dengan kenaikan tambang Grab. Oleh itu, kerajaan juga sedang mengkaji risiko monopoli perkhidmatan e-hailing selepas penggabungan Grab dan Uber melalui Suruhanjaya anti persaingan. So kita tak mahu mana-mana perkhidmatan ada unsur monopoli. Sebab di negara lain, saya difahamkan, di Singapura umpamanya baru-baru ini telah ada isu monopoli selepas Grab dan Uber ini digabungkan. So kita akan bekerjasama dengan pihak Suruhanjaya anti persaingan untuk mengkaji sama ada ada tak unsur monopoli. Kalau ada mana-mana unsur monopoli, maka tindakan akan diambil. Kita nak pastikan supaya tak ada unsur monopoli dan harga kepada pengguna mestilah berpatutan. Okay? Ini adalah hak yang kita nak pertahankan untuk para pengguna. Pemandu taksi sedia ada yang ingin menyertai industri e-hailing akan diberikan bantuan grant tunai kerajaan sebanyak RM5,000 untuk memberi kenderaan baru ataupun terpakai. Pada masa yang sama, pemandu taksi yang telah tamat tempoh kontrak pajak dengan syarikat taksi juga diberi grant tunai kerajaan sebanyak RM5,000 untuk memberi kenderaan taksi baru sekiranya mereka berhasrat untuk kekal menjadi pemandu taksi dengan menggunakan lesen taksi individu. Dasar sedia akan diteruskan. Iaitu kalau mereka sudah habis dengan pajak, maka permit itu akan diberikan kepada individu tersebut, kepada pemandu tersebut. Kerajaan ingin memastikan wujudnya industri pengangkutan awam darat yang sihat, di mana syarikat dan pemandu kedua-dua industri dapat menjalankan perniagaan dan menjana pendapatan secara harmoni, serta pada masa yang sama memberikan kemudahan pengangkutan yang selamat dan berpatutan kepada rakyat. So ini adalah hala tuju kita dan tindakan yang akan diambil oleh pihak kerajaan. Semua kaedah-kaedah itu
akan ditandatangani hari ini dan berkuat kuasa esok. How long the companies will be given time to register with SPD? 1 year. 1 year. And what is the fee imposed by DPD? Fee imposed? Kita akan apa ni? Untuk driver, untuk pemandu, fee yang dikenakan di Semenanjung ialah RM115. Itu sama dengan pemandu-pemandu taksi yang mereka kena bayar PSC mereka. So it's 115 untuk pemandu e-hailing juga. So dasar ataupun prinsipnya ialah we want to make it a level playing field. So apa yang dikenakan kepada pemandu taksi, pemandu e-hailing juga kena tertakluk. So in terms of check-up, in terms of car inspection, in terms of paying the permit and so on, so more or less everyone is the same. But will the companies be imposed any fee? Of course, I mean we will work that out. I mean more announcement will be made later. The mechanism and so on will be made later. But they are given 1 year moratorium to what they call it, to fulfill all the obligations and syarat-syarat ni. Before this decision were made, sedangkan kemudian berjumpa dengan pihak taksi dan bagaimana feedback taksi. Saya telah adakan satu dialog bersama dengan beberapa persatuan taksi pada hari Isnin lepas, dua hari lepas, di pejabat MOT. Saya rasa mungkin pihak media pun sudah tengok video viral tersebut yang ada dialog bersama dengan persatuan-persatuan taksi. Memang itu bukan dengan semua persatuan taksi. It's impossible to meet all PAK Taxi Association dari seluruh negara. Tetapi saya rasa saya mendengar suara mereka dan saya telah memberikan penjelasan bahawa these are some of the langkah-langkah yang kita akan buat. Saya tahu bahawa, saya sedar bahawa tidak ada satu keputusan yang akan memuaskan hati semua pihak. Okay? Tidak akan memuaskan hati semua pemandu taksi maupun pemandu e-hailing. Tetapi we take a middle point, we take a more balanced approach yang dapat regulate e-hailing dan create a level playing field of competition among e-hailing and taxi drivers. Did you meet with the e-hailing services? So saya tidak. Tidak. One thing is, adakah pemandu kena buat pemeriksaan kesihatan juga? Ya. Pemandu juga. Dalam tak tulis. Tidak ada. Pemandu juga. Apa yang dikenakan kepada pemandu taksi, pemandu e-hailing juga untuk to get that driver's card. Okay. Mereka juga kena dapatkan ujian kesihatan. Tapi ujian kesihatan yang simple lah. Mereka pergi klinik kerajaan, mereka boleh dapatkan. YB, the driver's card is 118 for how long? For 1 year. Right? 1 year. So how about Sabah and Sarawak? Sabah and Sarawak, of course, is same. But in terms of charges, there will be a bit of difference. But, Sabah and Sarawak, dia ada LPKP Sabah dan LPKP Sarawak. So it's under state government? Yeah. Not under state government, it's under MOT also. But LPKP Sabah and Sarawak have a different rate. So for the time being, there is a different rate yang kita akan apa ni umumkan sebab we have 1 year moratorium to implement all these changes. Sabah dan Sarawak kita cuba akan seragamkan dari segi harga. Maybe, in terms of fee. Kita mengenakan peraturan di kenderaan yang digunakan mesti kan 5 tahun ke bawah. Jadi kepada peraturan tu kena masuk dalam itu? Tidak, kita tak ada syarat 5 tahun ke bawah. Ha? Itu ialah syarat yang dikenakan oleh e-hailing. Okay. Ya, itu ialah dasar syarikat kita ikutlah. Okey. Satu soalan, kenapa itu kadar komisen maksima pemandu taksi dan kereta mesti ada berbeza? 110%, 120%. Ya, of course ini memberikan insentif kepada taksi untuk gunakan aplikasi e-hailing. So we want to encourage the taxi drivers to come on board on e-hailing. Itu sebabnya ada perbezaan. Sebab prinsipnya ialah pemandu taksi ini lebih kepada full time in nature. E-hailing padahal e-hailing ada bukannya semua full time. Mereka ada yang separuh masa dan sebagainya. So the whole idea is that kita nak menggalakkan pemandu-pemandu taksi untuk menggunakan aplikasi e-hailing juga. After we have gazetted this tomorrow, then the immediate investigation will be launched. Kalau ada if there is any unso monopoly. YB, this is the first stage of the implementation of the level play. Will there be any more stages of? Well, of course, from time to time we will monitor how the implementation goes. Saya rasa setakat ini this is
the first step that we are taking. Along the way, of course, we know that there are issues of implementation and so on. We will review from time to time to ensure that this implementation can go on smoothly. Next week, Parliament starting already. Will MOT introduce any bill in the upcoming Parliament session? You wait for the first reading. what kind of bill? We will from you. Because we have not... I mean, as you know, any bills have to get the approval from the Cabinet. So before the Cabinet approval, I cannot inform you what are the bills to be presented to Parliament. So it's premature for me to say anything. So today, Parliament did not... Not yet. Because we have 5 weeks of Parliament session, so usually all the bills will only... The debate of the bills will only start at the fourth week. The first 3 weeks are all the motion of thanks, the bill of motion of thanks. Has the Cabinet discussed about the Speaker candidate? That is, it will be announced later. Okay. You will know the Speaker on Monday. Will any of the current acts be amended to... As I said, ini semua pindaan kaedah-kaedah. Pindaan akta telah pun dijalankan sebelum ini. Sekarang ini hanya pindaan kaedah-kaedah. Dia pindaan kaedah-kaedah tak perlu pergi ke Parlimen. So pindaan kaedah-kaedah hanya ditandatangani oleh menteri, diluluskan oleh menteri yang terbabit. Iaitu ada dua menteri yang terbabit, ada dua kaedah yang akan ditandatangani oleh Perdana Menteri. Sebab SPAD secara prinsipnya sekarang ini masih di bawah Perdana Menteri. Sebab the old SPAD Act is still existing. Okay. So Perdana Menteri telah memberikan kerjasama, beliau akan tandatangani hari ini juga. Dan ada 4 kaedah lain akan ditandatangani oleh saya sebagai Menteri Pengangkutan berkenaan dengan kaedah-kaedah JPG. So everything will be signed today and then it will be gazetted tomorrow. Ada laporan kata litigasi akan dijadikan. Nah, itu saya, kita hari ini kita jawab soalan berkenaan dengan MOT. Okay? Soalan berkenaan parti saya jawab di Ibu Pejabat JPG. After PAD pindaan, the after LPKP pindaan is done during former government. But why there's still complaints about this pindaan? Sebab mereka tak laksana. Sudah buat pindaan tetapi tidak ada implementation. Okay. Tidak ada pelaksanaan. So, right now, the new government implement it. So, we put it into actions. Even though ada pindaan dari segi akta, tetapi perlu ada pindaan dari segi kaedah-kaedah. Sebelum pelaksanaan. So we are completing that process. Kita buat pindaan kepada kaedah-kaedah supaya boleh dilaksanakan. So tomorrow we are going to gazette all the pindaan kaedah-kaedah. Tetapi atas part sekarang under PM, tetapi bukan kita kena pergi ke Parlimen untuk ubah jadi pengangkutan. Bukan, dia semuanya itu yang telah pindaan telah dibuat sebelum ini. Okay, kita mengubah kaedah kepada pindaan akta yang sedia ada. So akta sedia ada tu terpakai lagi. So kita akan buat pindaan kaedah terhadap akta yang sedia ada. So which means that need to go through the Parliament process. No. As I mentioned, tomorrow it already gazetted. You don't need to go through Parliament. So the Parliament already amended last year. We are only amending the regulations, kaedah-kaedah, prosedur-prosedur. So prosedur-prosedur itu semuanya akan ditandatangani dan digazet esok. So starting tomorrow. Why be the coverage limited to ASEAN NCAP 3-star? So, but there is a limited brand, right? Can you name out few? What majority of the brands covered? Okay, majority of the brands covered lah. So kalau you mau brand specific nanti kata ini MBOT pula promote certain brands. So I cannot help to promote any particular brands. Yeah. I think they are well versed lah. Okay. I think the e-hailing drivers, they are well versed what kind of brands they can apply. Can we still expect the final report of MSC 70 by this month? Later. Ini hari ni kita fokus kepada e-hailing What do you say? Can see that the passenger they need to upload a photo of their IC and also passport into the apps. Okay, so can you ensure that the security measures, security features will be sufficient, and also because like Grab, they are a private company, so how would you ensure that to avoid personal data leakage and also they will sell the personal data to ban to others? Of course, semua apa-apa data yang diberikan. I mean, all these syarikat juga dia tertakluk kepada akta data protection act. So if they sell personal data of their customers, they are subject to the law.
So they have to abide by the law. So kita akan ada pemantauan sama ada mereka mematuhi undang-undang atau tidak. Kalau mereka tidak mematuhi undang-undang, syarat-syarat ini yang kita kenakan kepada mereka. Kalau mereka yang pertamanya tak mematuhi syarat-syarat ini, dan kalau dalam proses mematuhi syarat-syarat ini mereka melanggar apa-apa undang, then they are subject to the law. Mereka boleh didakwa di bawah undang-undang yang sedia ada. So as far as you are concerned, kita ialah kawal sedia. Well, speaking about the level playing field, there were complaints from the e-hailing drivers about, you know, the incentives that the taxi driver is having. So after all of this, are they going to have the same incentive, like the toll reduction and those? Apa yang kita akan laksanakan ialah apa yang telah saya umumkan hari ini. Okay. Any other incentive? I mean, yang saya tak umumkan tak ada lah. Okay. Okay. Terima kasih. You say just now the Grab is currently charging 25% commission, but now it's only limited to 20%. We have kept it to 20%. So we are in a way. After tomorrow, they have to charge at this rate. Of course, we hope that all the e-hailing companies can abide by the new regulations, but we are giving them 1 year moratorium. As I said, we gazette the whole thing tomorrow. So within a year, they have to abide by all the regulations and all the syarat-syarat. But of course, I mean, if they are being fair to the drivers and so on, they should abide by the new spirit. There will be a grace period of 1 year for them to abide with all the new regulations. So we are very flexible in terms of government. We know, I mean, implementation takes time and so on. We understand. I'm not asking them to tomorrow you have to fulfill all the obligations. We give them moratorium. But we want them to go along with the new spirit of this new regulations. Kalau dalam grace period 1 tahun, kalau dia langgar ada kena tindakan macam charge lebih ke apa ke. Itu semua akan memberikan kesan lah. Then we will review that particular company sama ada lesen akan diberikan atau tidak. So walaupun kita kata grace period, tetapi bukannya mereka boleh membuat sesuka hati mereka. Jadi in this dalam setahun ini kita juga akan kita akan memantau kalau mana-mana syarikat e-healing yang selalu diadu dan kita menerima banyak aduan. I mean, we can always tak memberikan lesen kepada mereka selepas 1 tahun. Wadi, ada berapa syarikat e-healing? Sekarang ada lebih kurang 10. Grab is bigger. Sekarang ini setakat ini ada lebih kurang 10. 10 syarikat e-healing. Wadi, can you name the brand? Itu yang saya kata. Saya bukannya juru cakap kepada syarikat. So I just say e-healing as a general, as a whole. I don't mention any particular name because I'm not here to promote any particular company. Not so promoting, we just want you to this also we can let the consumers and also our readers to know that the 10 companies. I don't have the maklumat right now because it's all in our dalam maklumat kita. Tapi ada lebih kurang 10 lah. Maybe okay. can the ministry intervene to set the commission rate? Well, it's all this part of our syarat-syarat. I mean, this is our condition for them to apply for that license, e-hailing license. And the license is renewed every year. Yes. Yes. If they don't fulfill that condition, we have a right now to give them license. Can MOD intervene in complaints of the e-hailing drivers because there have been complaints of the drivers that they have no one to turn to. For now, they are going to Grab, but Grab has directed them to Singapore. Of course, right now, as I said, just now I mentioned one point. Code tata kelakuan, code of conduct by the company. So if I know what is the proposal. It's a proposal that they need a body for them to lodge a complaint. But for the government to do that, we need to set up a tribunal. So if we set up a tribunal, it will incur cost to the government. So we need to hire our staff and so on. You need somebody to chair the tribunals and so on, and you need an office space. All these will incur cost to the government. So we are not, what they call that, currently you know our situation. The government is trying to cut costs, not to incur additional costs. So what we are going to do is that we will compel the company to have a mechanism for their drivers to complain. If they don't do that, then they will affect their license. Okay? There has been a long run of complaints against Puspakom. Is the government? Of course, Puspakom is another issue. We are looking into that, but I can't say anything right now because they have the concession. They have the exclusive rights under the concession, so it's premature for me to say anything.
We like it or not, right now the only one that you can do car inspection recognized by JBJ is Puspakom. We'll come to that later lah. Okay. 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 It's okay, never mind. Later. Macam-macam boleh dilakukan sehingga tempoh setahun tu dia ambil tindakan. Jadi maksudnya saya kata tadi, ini kita mengatakan bahawa ada 500,000 kereta. 500,000. Yang aktif pun ada 200,000. 500,000 yang mungkin part-time dan sebagainya. So kalau katakan kita bagi satu tempoh 3 bulan katakan. I mean they will have complaints also. Bagaimana nak pergi buat car inspection, nak buat ujian kesihatan dan sebagainya. So kita mengambil satu middle point. Kita bagi moratorium 1 tahun. Tetapi walaupun 1 tahun, mereka bukannya seperti yang saya kata boleh membuat sewenang-wenangnya. Kita akan pantau dari segi pelaksanaan. Dari segi pelaksanaan, kalau mereka melanggari syarat-syarat ini, walaupunnya tindakan kita akan hanya akan ambil selepas 1 tahun, tetapi ini akan memberikan impak dari segi image syarikat tersebut, syarikat e-hailing tersebut. Kemungkinan kita akan menarik balik lesen mereka. So, itu yang saya maksudkan. So kita akan pastikan bahawa walaupun ada tempoh moratorium, tetapi perlulah, bukannya mereka boleh buat sewenang-wenangnya. Wadi, just to clarify, just now you mentioned you had met all the stakeholders, but you didn't meet. I did not say I meet all the stakeholders. I only said I met some of the taxi associations. So impossible to meet all the stakeholders. Because there are a few hundred thousand e-hailing drivers. But it's impossible to meet all of them. You didn't meet any of the e-hailing companies. No. Why? Why no, except e-hailing companies? Number one, okay, this one is, the. I mean, I meet the associations. Okay, I meet the associations. E-hailing, as far as I know, they are, so far, I do not know, of, I'm not aware of any e-hailing drivers association yet. Okay, but I did not meet any e-hailing companies because this is something that SPAD told me that they have engaged them before this about all these regulations. These regulations have been drafted, okay, before this actually. Okay, we are just implementing it, and all these have been gone through a lot of consultation with the stakeholders, in particular with the e-hailing companies. And through the previous engagement, the e-hailing company seems to be agreeable with all these regulations. Well, I mean, as a government, we cannot say that whether they agree or not. This is government to regulate. So whether they agree or not, they are business entity. We come up with the regulations, they have to abide. If they don't abide, they don't apply the license. As simple as that. So we cannot say that we only can implement once all the companies agree. That is not the role of the government. The role of the government is to strike a balance to ensure that everyone have a level playing field. Okay? Of course, they will not be happy. When I kept the commission, of course, they will not be happy. I cannot go to ask the e-hailing companies whether you agree or not with the cap. Of course, they won't agree. But with this mechanism, it is able to get a reasonable profit. Well, it's up to them whether it's reasonable or not. I mean, I cannot decide whether it's reasonable or not. It is a business is about profit and loss. If they think that it's profitable, they will continue the investment. If they think it's not profitable, they will pull up. So there is no consideration of whether their business model will be sustainable. Well, I think 20% is. I mean, for e-hailing companies, 20% is reasonable. Okay? Maybe for those drivers, taxi and e-hailing who operate without the PSV license, what kind of charges or summons would they? Well, they are subject to all the existing laws, existing regulations and so on. They can be summoned. Okay? Okay? Kasih. Thank you so much.